ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك جوامع الخير وفواتحه وخواتمه. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقي. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang memelihara dan mentadbir sekalian alam. Selawat dan salam ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarga serta para sahabatnya. Wahai Tuhan kami, ampunkanlah kami dan saudara-saudara kami yang telah mendahului kami dalam iman. Dan janganlah Engkau menjadikan dalam hati kami perasaan hasad dan dendam terhadap orang-orang yang beriman. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya Engkau amat melempah belas kasihan dan rahmat-Mu. Ya Allah, ampunilah kami apa yang telah kami lakukan dan melengahkan pada masa yang lalu, yang dilakukan secara terang-terangan atau tersembunyi. Engkau yang awal dan akhir, tiada Tuhan melainkan Engkau. Wahai Tuhan, kami memohon kebaikan yang menyeluruh di awal dan di akhir. Wahai Tuhan kami, ampunilah kami segala yang berlalu dan perelokkan yang masih berbaki. Wahai Tuhan kami, mohon perlindungan-Mu daripada kehilangan nikmat, kesihatan yang tidak stabil, kemurkaan yang datang tanpa diduga dan segala yang Engkau murkai. Wahai Tuhan kami, kami telah menginyanyi diri kami sendiri, dan kalau Engkau tidak mengampunkan kami dan memberi rahmat kepada kami, nescaya menjadilah kami dari kalangan orang yang rugi. Wahai Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami kebaikan di dunia dan di akhirat, dan jauhkanlah kami daripada seksa api neraka. Selawat dan salam ke atas junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarga baginda, juga para sahabat. Segala puji bagi Allah yang memelihara dan mentadbir sekian alam.